Alright, hai. Salam sejahtera. Saya Coach Jeru. Saya merupakan Forex Trader sejak 2007 hingga sekarang dan telah membantu berpuluh ribu trader secara online offline coaching program seminar yang saya jalankan. Dalam video siri pendek ini, saya akan kongsikan pada anda betapa pentingnya memahami konsep trend. Dan sebelum ni ada satu video yang telah saya ceritakan mengenai konsep, iaitu ada 3 jenis trend utama yang dikenali sebagai major trend, minor trend dan volatility trend. Dan ada yang menanyakan saya, di manakah video volatility trend? Di mana saya tidak terangkan pada masa tersebut, dan inilah videonya mengenai volatility trend. Okey, kita balik kepada asas kita dan saya akan kongsikan anda dalam tab, iaitu pertama ialah dalam trend dia ada major dan juga minor. Mana satu break, kemudian turun dan juga break. Ini untuk salah satu contoh yang kita boleh tulis ialah X, A, B dan C. Ini bermasuk dalam perjalanan trend. Pertama yang break dikatakan sebagai break, iaitu maksudnya ialah signal trend, ini ialah retest, pembetulan arah, dan ini ialah hala tuju trend mengikut secara idealnya lah. Tetapi pada masa yang sama juga antara benda yang kita kena faham dan juga jelas, ini dinamakan sebagai major trend. Okay? Dan penurunan ini dikenali sebagai iaitu minor trend ataupun retest ataupun retracement ataupun pullback dan juga mungkin juga mencari zone entry, dan ini total ini juga dikatakan sebagai major trend. Okey, jadi volatility trend ni bermaksud ialah gabungan di antara satu kenaikan dan penurunan pada time frame besar sekaligus dia menjurus kepada kefahaman, sebab ini single time frame. Dalam single time frame ada dalam lagi satu ialah MTF, bermaksud minor trend juga mungkin major trend pada time frame kecil dan mungkin juga merupakan sebahagian daripada major trend pada time frame besar kalau di minor di time frame kecil. Jadi penurunan turun naik inilah yang dikatakan sebagai volatility trading. Maksudnya kita ambil secara pukul rata di bahagian kenaikan dan penurunan ini untuk membentuk nama dia iaitu volatility trend. Volatility trend. Okay. So jadi maksudnya volatility trend ni iaitu fokus kepada major dan minor gabungan di antara single time frame dan multi time frame. Maksudnya kita boleh fokus kepada satu time frame yang mungkin melibatkan time frame lain ataupun satu time frame yang sama. Okay. So mungkin kita tengok ini dari segi teori. Kalau kita tengok dari segi praktikal, kita perhatikan dekat sini sebagai contoh. Ini adalah GBP/USD. Kalau saya ambil contoh, kalau perhatikan ini di, let's say saya masuk di H4. Okay. So contoh volatility trend ni mungkin saya pernah kongsikan sebelum ni. You perasan tak perasan ataupun you mungkin ambil indah tak indah, masa you ambil peduli atau tidak. Tapi poin utama saya ialah memahami aplikasi dia hampir sama. Tetapi konsep tu adalah konsep yang universal. Maksudnya kita boleh test pada keadaan lain, di mana saya akan tunjukkan lah dalam video akan datang. Saya ambil contoh macam ni. Kalau kita ambil contoh kat sini, satu perkara kita kena faham lah, kita kena set yang dinamakan sebagai statistik lah. Maksudnya kita pergi kepada benda yang kita boleh buat itu secara backtest. Okay, saya akan buang beberapa MA yang kita tak gunakan sebab saya tak nak you confuse ataupun you keliru dari segi cara berfikir dan tindakan. Okay, saya ambil contoh simple. Ini H4 sekarang ni 18-20 Disember lebih. So katalah saya ambil pada let's say 1 Disember. Okay, let's say saya ambil 1 Disember. Jadi saya tandakan satu garis yang boleh bantu kita secara horizontal supaya kita tak lari sangat. Jadi saya pun boleh cari kat situ kita bermula. Okay. So garis horizontal tu ada berada kat sini. So saya akan gerakkan garis tersebut di 1 Disember. Lebih kurang kat sini lah kan. Okay. Di sini saya akan tebalkan garis ni untuk supaya kita boleh aplikasi dan juga kita boleh betulkan dia. Jadi you boleh nampak apa yang saya cakap ni dan okay, sepatutnya you nampak dah. Okay, kita pergi. Ni yang boleh tarik ni saya masukkan. Okay. Jadi tandakan. Tandakan ialah candlestick trend. Aplikasi jenis satu ialah tandakan secara selang-seli. Okay, saya masukkan kat sini. Untuk kita boleh tandakan selang-seli, saya gunakan kita punya rectangle. Okay. So katalah ni rectangle ni kosong tau. Kalau kita nak color dia, kita kena letak yang sesuai lah. Jadi saya ambil sini. Rectangle tadi saya tarik, maknanya satu ialah berlaku satu candlestick downtrend. Tanda macam tu. Okay, kalau you nak macam lain sikit ataupun you tak nak tanda color, you boleh tebalkan pixel ni dan you tukar color, let's say warna ni lah, warna biru. Okay, let's say lah. Okay, test. Okay, satu. Alright, faham? Ni satu. Lepas tu kita tengok yang bull pula, kita cari. Okay, ni contoh aplikasi. Saya masukkan, saya ambilkan, ini adalah untuk bull. Okay, dan kita masukkan lagi untuk bear pula. So benda yang sama, kita buat ulang-ulang dan benda ni sedikit ambil masa tapi insyaAllah berbaloi.
Okey, yang ni sebenarnya boleh filter. Tetapi katalah kita nak filter filter tu maksudnya kita tengok time frame besar, kalau dia berlawanan arah pada SZ, kita tak boleh ambil sebenarnya, tapi kita tetap ambil dari segi kefahaman kita. Buy. Okey, lepas tu kita tengok juga sell. Ini boleh diminimalkan risiko, tetapi katalah kita ambil direct macam ni. Okey. Lepas tu saya ambil lagi. Alright. Okey, rectangle, sell ada, buy pula. Okey, dan juga seterusnya sell kan. Nampak obviously kita tahu itu sell. Jadi maksudnya dalam bulan ni ada banyak cara kita execute untuk kita lakukan dagangan. So maksudnya daripada sini kita tahu satu ialah kita dah nampak ini clear cut dalam satu kondisi trend dan macam mana perjalanan dia lah. Alright, secara senang sekali. Okey, bermaksud ada berapa? Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sekali lagi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 entry. 7 entry. Okay, kalau kita perhatikan, kalau kita smart lah, kita tengok sebenarnya daily ni tak logik kita nak buy ataupun jadi kita boleh tengok, kita boleh filter sebenarnya. Cuma katalah kita faham volatility, maksudnya kalau you tengok dalam kes ni, apa saya maksudkan volatility, you nampak tak dia major minor dia campur aduk kan, major minor dia campur aduk. You boleh tengok kan, kita tengok dekat sini kita faham yang naik turun kan, dia campur aduk. Sebab tu kita tak okay, major kita ambil ni, kita ambil mana yang penurunan dan kenaikan daripada time frame yang sama ataupun multi time frame. So katalah saya ambil kes ni, saya ambil untuk kita punya pembelajaran. Okey, saya ambil kat sini, saya buat macam ni dulu untuk memudahkan kita tidak dilari dia punya tu. Okey, saya ambil kita punya pengiraan kita boleh pakai mana-mana je, kita boleh pakai arrow atau biasa. Okay, contoh, katalah dekat sini you sell, kita buat TP dan SL 300 dengan 100 point. Dekat sini boleh nampak point. Ini adalah risk reward. Saya tak tekankan risk reward kali ni. Saya cuma nak cakap konsep aplikasi volatility trend. Antara campur gabungan antara major dan juga minor. Okay. So ini kita sell. Sebab ini candlestick trend sell. Lepas tu dia float. Maksudnya pergi kepada 300 kita kena tutup dan SL lah. Ni satu SL. Okay, kita ada satu SL. Okay. Lepas tu kita tengok yang kedua seterusnya. Yang ni pula buy. Kita buy. Kena mana-mana yang sentuh dulu kita buy terus kan. Katalah kita buy kat sini. Lambat kan. Katalah kita buy. Lepas tu kita tengok. Kena tak kita punya 600. Kena tak 600. Saya rasa kena sangat lah kan. Sebab ini dah lebih 600. Maknanya 2. Satu SL. Lepas tu satu lagi ialah TP. Kan. Okay, alright. So kita tengok yang ni pula kan. Tengok yang ni seterusnya. Ini cari tempat dia. Sell. Ini sell. Tengok dia turun tak. Sell pergi tak kepada 600? Yes, pergi. Saya tak sangka dia pergi Lepas tu 2 TP, 1 SL kan. Ini saya kira guna tangan saya je, saya tak tulis kat sini supaya you tak lepas daripada kita punya ni. Mata you kat sini. Okay, alright. Yang ni pula, you masuk entry tak yang ni? Dah kat sini, perhatikan. Yang ni 300-600, yang ni dah tentu entry kat sini. So ni SL lah obviously kan. Dia tak naik kan. Lepas tu dia pun terus turun kena 300. So 2 SL 2 TP sekarang ni. Okey. Lepas tu kita ambil kat sini, kita letak kat sini, ini entry. Itu entry dia. Lepas tu saya ambil kena tak 600, kena 600. So TP ada 3 TP. Ada 3 TP, okey, 3 TP. Yang ni ada tak? Okey, yang ni ada tak? Sekejap saya ambil. Kecil sikit lah yang ni. Ini ada tak? Saya ambil entry kat sini, let's say. Lepas tu yang ni lebih tak 300 pip lebih, bukan 300 pip, 300 point lebih, bermaksudlah DSL. Walaupun dia naik kena TP tapi DSL sebab kita buat 300 kan, betul tak? 300 dah kena. So maksudnya ada 3 SL 3 TP. Yang ni tak ada result lagi lah ke yang ni ada result? Tengok ini result tak? Ini ada result tak? Yang ni entry, sini tempat entry, katalah ni entry yang first. Oh, ini ada result. So maksudnya ialah ada 4 SL 4 SL 3 TP. Okay, so kita dapat lebih kurang kat sini 4 SL 3 TP. Hasil daripada volatility ni kita ada 4 SL 3 TP. Okay. So daripada sini hasil dia, kalau kita kali gunakan risk reward, saya dah cakap awal-awal saya tak cerita risk reward dalam ni, cuma nak cerita pada you ialah SL 4 kali SL, let's say risk you ambil daripada 1000 USD, you ambil 10%, bermaksudlah you ambil risk dalam 100 USD dekat sini. So bermaksud setiap kali SL 100 USD, jadi kalau 100 USD kali 4 SL ada 400 USD negatif. Okey, yang ni 3
Sebab 1 nisbah 2, 3 kali 2, 6, 6 kali 100, 3 kali 2, 6, kejap. 3 TP, 300 kali 2, ada 600 USD. So maksudnya you dapat net positif 200 USD lebih kurang 20% lah. So tu maksud saya. So aplikasi ni, major minor ni biasanya kita kaitkan dengan risk reward ratio, systematic trading. Itu konsep dia. Okay, panjang sikit video ni saya rasa. Tapi pada sahabat saya tak nak terangkan terlalu detail. Pasalnya saya rasa ada benda yang you kena learn konsep apa itu volatility. Volatility tu kita bermaksudlah kenaikan penurunan kita tak kisah. Kita ambil je dia naik, kita buy, dia turun kita sell. Tapi mesti aplikasi dengan backtest secara systematic trading dan boleh aplikasi. Apa yang saya ajak you sesuai tau sebenarnya untuk major pair 300-600. Okay, jumpa lagi dan salam hormat. Please comment, like video ni dan juga like juga kita punya YouTube channel. Saya asyik kata like video like YouTube channel kita. Dan bersama juga please juga komen kan apa yang nak tahu, apa yang nak belajar pasal saya akan buat video tu untuk cakap pasal panjang. Jumpa lagi dan salam hormat.